Rồi quên đấy à? Hai ada nak tu misti korra misti. Nah misti. Tapi dah nak sudah milagam. Ini tu sulung kan cikgu. Kalau nak sulung sama kau. Ini lagi. Boleh kita tatal deh. Asal kau orang lagi mana? Hai, ini bukan hai, anak saya. Ha. Lagi di cuci apa sih benda? Ini cuci apa? Di tanah leh tam lah. Kau tak kerja apa sih? Ya bah, tekan lah di. Hei, hai beri cuci. Oh, ye, bawa nak cuci mana? नगर एकदम दोस्त Igula falai dia. India, binti kita kata dia. Ini kalau dia mau makan tu dia nak. Semua dia buka. Kartu macam, kartu macam. Dia lo, dia lo. Dia mana? Masuk tu ni kahat apa itu? Jarum macam. Jadi nak buat apa sahaja lah. Jadi nak buat apa sahaja lah. Cakap lah. Lecture mana bis cai. Lecture mana kerja tu tak rumus nak ki. Kau semua, ada di kamar musim. Ekstra kopi saja. Jual di mana jual? Aje beli rugi. Nah polis ini. Nah sup na jual. Orang buatin. Kasar jual tak lagi, kasar musim. Ipe, nara Hai, kau dek? Hai, mi. Nampak nasi. Nasi lagi mana? Baik, lauk sahaja ni kau. Lauk sah. Mamut, hari ni apa? Hari ni.